Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada doktor dan rakan-rakan seperjuangan. Kami dari kumpulan 12 akan membentangkan tajuk Model Dua Hala Komunikasi. Tujuan laporan ini adalah untuk memberi penekanan kepada kepentingan keberkesanan konsep aplikasi dan cabaran untuk mengatasi masalah komunikasi yang wujud dalam sesi pengajaran dan pembelajaran. Bagi objektif umum untuk kajian ini adalah untuk membantu mewujudkan suasana pengajaran dan pembelajaran yang lebih berkesan dan berkualiti. Terdapat tiga objektif khusus. Yang pertama iaitu untuk meningkatkan keperlibatan aktif pelajar. Yang kedua adalah untuk membantu perkembangan pemikiran kritis dan kemahiran komunikasi dalam kalangan pelajar. Dan yang ketiga adalah membina hubungan baik antara guru dan pelajar. Sebelum kita pergi ke topik yang lebih lanjut, adalah kita tahu apakah maksud komunikasi dua hala. Komunikasi dua hala ini adalah interaksi yang melibatkan tindak balas dan respon. Terutamanya dalam sesi pengajaran dan pembelajaran di mana guru mengajar dan pelajar boleh bertanya soalan atau memberi pendapat apa yang kita dapat dan apakah kepentingan yang kita dapat daripada komunikasi dua hal ini. Pertama, dapat meningkatkan kefahaman di mana pelajar jika dia tidak faham dengan topik tersebut, dia boleh bertanya kepada guru dan guru dapat memberi penerangan tambahan kepada pelajar tersebut. Yang kedua, dapat mewujudkan hubungan yang kukuh dan baik antara guru dan pelajar kerana wujudnya sesi bertanya soalan dan guru menjawab soalan, hal ini dapat mewujudkan satu sesi pengajaran dan pembelajaran yang positif dan berkesan. Dan yang ketiga adalah mencapai objektif pembelajaran. Melalui model komunikasi dua hal ini, guru dapat menilai sejauh mana kefahaman pelajar dan adakah mencapai objektif pembelajaran yang ingin dicapai pada topik tersebut pada hari itu. Jadi, pentingnya komunikasi dua hala ini dalam sesi pengajaran dan pembelajaran bukan sahaja untuk pelajar malah untuk guru juga. Konsep dan teori komunikasi dua hala. Definisi komunikasi dua hala adalah pertukaran maklumat antara dua pihak atau lebih dengan maklum balas yang aktif. Ciri-ciri utamanya adalah interaksi timbal balik, seimbang, kolaboratif dan melibatkan respon. Bentuk komunikasi dua hala ini adalah di dalam bentuk tulisan, tulisan dan bukan verbal seperti isyarat tubuh. Jenis komunikasi masa adalah segera dan tidak segera. Okey, perbezaan antara komunikasi satu hala dan dua hala. Jadi, seperti definisi, komunikasi satu hala adalah proses penghantaran maklumat dari pengirim kepada penerima tanpa maklum balas. Manakala, definisi komunikasi dua hala adalah pertukaran maklumat antara dua pihak atau lebih secara timbal balik dan dinamik ciri utama komunikasi satu hala adalah berbentuk linear tidak memerlukan respon bersifat pemberitahuan manakala komunikasi dua hala adalah berbentuk interaktif menekankan dialog dan boleh berlaku secara segera atau tidak segera tujuan komunikasi satu hala adalah menyampaikan maklumat secara cepat dan luas dan jelas dan juga mampu mempengaruhi masyarakat manakala komunikasi dua hala adalah mewujudkan persefahaman membina hubungan dan memperoleh maklumat Kelebihan komunikasi, komunikasi satu hala adalah cepat, menjimatkan masa, sumber dan sesuai untuk kelompok yang besar. Manakala kelebihan komunikasi dua hala adalah meningkatkan kefahaman, menurut penglibatan dan membina kepercayaan. Kekurangan komunikasi satu hala adalah tiada maklum balas dan boleh di salah tafsir dan kurang penglibatan penerima. Manakala komunikasi, kekurangan komunikasi dua hala adalah memerlukan masa dan tenaga yang lebih, pengirik perlu dia terima pandangan yang berbeza. Teori yang berkaitan komunikasi dua hala adalah model komunikasi interaktif dan model komunikasi transaksional. Aplikasi komunikasi dua hala dalam kehidupan iaitu seperti hubungan sosial dan kekeluargaan, pendidikan, pekerjaan, perniagaan dan saluran komunikasi harian. Seterusnya adalah model-model komunikasi dua hala. Terdapat dua model komunikasi dua hala iaitu model dua hala Shrem 1954 dan juga model dua hala Newcom 1953. Model dua Halil Shrem 1954 dikembangkan daripada model Zahalil Shannon dan Weber. Model ini memperkenalkan konsep field of experience iaitu medan pengalaman yang menyatakan bahawa komunikasi hanya akan berkesan jika pengirim dan penerima berkongsi latar belakang atau pengalaman yang sama untuk menafsir mesej yang dengan tepat. Shrem turut menekankan elemen maklum balas dan seterusnya menunjukkan komunikasi merupakan satu proses yang bergerak dalam pusingan dan bukannya satu arah sahaja. Model ini juga menggunakan encoder dan decoder dalam model komunikasinya. Apabila individu mengencode mesej, ia berfungsi sebagai sumber dan ia mendekod mesej, maka ia bertindak sebagai penerima. Berikut merupakan bentuk model komunikasi dua hala Shrem 1954 di mana komunikasi akan berlaku apabila dua kawasan pengalaman bertindih iaitu pada kawasan isyarat. Gangguan maklum balas yang berada di bawah kawasan pengalaman adalah kemungkinan berlakunya gangguan di persekitaran penerima yang menyebabkan gangguan dalam proses untuk menerima dan memberi maklum balas terhadap maklumat yang diberikan kawasan pengalaman pula merupakan latar belakang pengalaman antara penghantar dan penerima. Terdapat beberapa kelebihan model dua hala SRAM dalam pendidikan iaitu yang pertama dapat mewujudkan komunikasi interaktif, yang kedua dapat meningkatkan pemahaman murid semasa sedang belajar, yang ketiga dapat menggalakkan penglibatan pelajar dalam aktiviti pembelajaran. Yang keempat dapat menggalakkan penglibatan pelajar dalam aktiviti pembelajaran. Dan yang kelima dapat membantu meminimalkan salah faham kerana maklum balas serta-merta membolehkan pembetulan cepat jika berlaku kekeliruan. Baiklah untuk model dua hala Newcom 1953 pula. Model ini diperkenalkan oleh Teoret H Newcomb pada tahun 1953. Model ini sebag dikenali sebagai model ABXY dan ianya berbentuk segitiga. Model dua hala Newcom adalah salah satu model komunikasi yang menekankan interaksi sosial dan perkongsian orientasi antara dua pihak yang berkomunikasi. Ianya bersifat tiga hala dan saling bergantungan antara satu sama lain. Perkongsian orientasi di mana komunikasi berlaku antara A dan B untuk menyelaraskan pendirian nilai atau perseksi terhadap objek X. Model yang dinamik dan interaktif di mana kedua-dua pihak boleh bertukar peranan dan saling mempengaruhi orientasi masing-masing terhadap X. Berikut merupakan contoh model ABX ataupun model dua halin yukum 1953 di mana A merupakan sumber B merupakan penerima dan X merupakan situasi atau konteks sosial di mana komunikasi akan berlaku A dan B boleh jadi individu ataupun masyarakat atau badan persatuan kerajaan ataupun pihak pengurusan A gabungan antara A B dan X ini memben akan membentuk satu sistem yang memberi maksud bahawa dalaman sistem ini adalah saling bergantungan antara satu sama lain Antara kelebihan uh, model dua Newcomb dalam bidang pendidikan adalah dapat membina interaksi antara guru dan pelajar yang berkesan dan dapat mengekalkan keseimbangan dalam pembelajaran yang kedua dapat diaplikasikan dalam pembelajaran secara kolaboratif di mana pelajar bekerjasama membincangkan satu tugasan iaitu X seterusnya dapat diaplikasi bagi tujuan bimbingan dan juga kaunseling dan seterusnya dapat menerangkan interaksi interpersonal pembelajaran nilai dan pembentukan hubungan positif antara guru dan juga pelajar saya akan terangkan berkaitan cara pelaksanaan aplikasi dua hala dalam pengajaran dan pembelajaran. Sesi soal jawab dalam kelas membolehkan guru memberikan peluang kepada pelajar untuk bertanya dan memberi respon. Ia membantu guru menilai tahap pemahaman pelajar serta memberi ruang kepada pelajar meluahkan kekeliruan dan pandangan. Melalui cara ini, interaksi dan pemahaman mendalam dapat ditingkatkan, sekaligus membentuk komunikasi dua hala yang berkesan. Selain itu, penggunaan teknologi dalam pembelajaran pula melibatkan aplikasi seperti Google Classroom, Microsoft Teams dan Zoom. Guru boleh berkongsi bahan, memberi tugasan dan memantau pelajar secara dalam talian. Pelajar pula boleh bertanya soalan, memberi maklum balas dan berbincang melalui forum atau sesi video. Kaedah ini sesuai untuk pembelajaran jarak jauh dan membantu meningkatkan komunikasi yang fleksibel serta berkesan. Pembelajaran berasaskan projek dan kolaboratif juga membolehkan pelajar bekerjasama dalam kumpulan untuk menyelesaikan tugasan atau projek. Guru bertindak sebagai fasilitator manakala pelajar berbincang, berkongsi idea dan memberi maklum balas sesama rakan. Pendekatan ini menggalakkan pelbagai perspektif dan pemikiran kritis serta meningkatkan kemahiran kerja kumpulan dan aplikasi pengetahuan dalam konteks praktikal. Seterusnya, contoh aplikasi komunikasi dua hala dalam pembelajaran dan pengajaran. Yang pertama adalah sesi soal jawab dalam kelas ia membolehkan pelajar bertanya soalan selepas guru memberikan penerangan. Pelajar juga boleh berkongsi pendapat dan pemahaman. Ini bantu guru kenal pasti tahap kefahaman memberi maklum balas dan mengukuhkan pemahaman pelajar. Yang kedua adalah penggunaan teknologi dalam pembelajaran melibatkan platform seperti Google Classroom, Zoom dan Teams. Guru boleh berkongsi bahan dan buat soal-jawab secara online. Pelajar pula boleh beri maklum balas atau tanya soalan berkaitan dengan topik sesuai untuk PDPR dan komunikasi jadi lebih fleksibel dan lebih pantas. Yang ketiga pula ialah pembelajaran berasaskan projek dan kolaboratif. Uh, ini pula melibatkan kerja kumpulan. Guru memberi bimbingan dan pelajar berbincang serta memberi maklum balas antara satu sama lain. Ini dapat mengukuhkan kemahiran sosial, kerjasama dan jadikan pembelajaran lebih menarik. Seterusnya, kita lihat keberkesanan komunikasi dua hala dalam pembelajaran dan pengajaran. Yang pertama, dapat meningkatkan pemahaman pelajar. Uh, pelajar dapat maklum balas secara segera daripada guru. Sesi soal jawab ini dapat membantu menjelaskan kekeliruan dan memberi penjelasan yang lebih mendalam sekaligus mempercepatkan proses pembelajaran. Yang kedua, dapat meningkatkan motivasi dan penimbatan pelajar bila pelajar diberi ruang bersuara. Mereka rasa dihargai interaktif aktif galakkan mereka terlibat dalam pem, bi, perbincangan. Suasana so, kelas jadi lebih terbuka dan pelajar lebih bertanggungjawab. Dan yang ketiga pula, dapat mengenal pasti dan menyelesaikan masalah pembelajaran. Guru boleh kesan kekuatan dan kelemahan pelajar melalui maklum balas. Dalam projek atau perbincangan kumpulan, guru dapat menilai kefahaman pelajar dan beri kump, bimbingan yang lebih tepat. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Nurul Ain Wahida binti Muhammad Razali akan membentangkan cabaran dalam komunikasi dua hala. Komunikasi dua hala adalah proses interaksi di mana kedua-dua pihak bertindak sebagai penghantar dan penerima mesej secara bergilir. Walaupun ia penting untuk membina hubungan yang berkesan, namun terdapat beberapa cabaran yang perlu diatasi untuk memastikan komunikasi berjalan lancar. Kekangan masa sewaktu proses pengajaran dan pembelajaran PNP dengan menggunakan komunikasi dua hala di mana ia merujuk kepada situasi individu atau pihak yang terlibat dalam perbualan menghadapi had masa yang terhad menyebabkan komunikasi tidak dapat dijalankan dengan berkesan. Di samping itu, sewaktu komunikasi dua hala, emosi yang tidak terkawal seperti marah, kecewa atau cemas boleh mengganggu penyampaian mesej dan penerimaan maklum balas. Sebagai contoh, guru yang sedang marah mungkin menyampaikan mesej dengan nada yang tinggi atau agresif yang boleh menakutkan murid-murid. Perbezaan budaya dan bahasa antara penghantar dan penerima juga boleh menyebabkan salah faham. Sebagai contoh, penggunaan bahasa atau isyarat dari murid-murid yang tidak sesuai dengan budaya guru boleh menimbulkan kekeliruan atau rasa tidak selesa. Selain itu, apabila salah satu pihak tidak benar-benar mendengar atau memberi perhatian, maklumat juga boleh disalah tafsir. Setiap individu mempunyai personaliti dan gaya komunikasi yang berbeza perbezaan ini boleh menyebabkan ketegangan atau salah faham dalam komunikasi. Sebagai contoh, guru yang lebih berterus terang mungkin tidak dapat memahami murid-murid yang lebih berhati-hati dalam berbicara. Di samping itu, faktor persekitaran seperti bunyi bising, gangguan teknikal atau kekurangan privasi boleh mengganggu proses komunikasi. Sebagai contoh, perbincangan dalam persekitaran yang bising boleh menyebabkan murid-murid suka mendengar dan memahami mesej yang disampaikan oleh guru bagi mengatasi masalah yang dihadapi semasa komunikasi dua hala, perancangan masa yang baik harus dilakukan dengan cara menetapkan masa yang fleksibel seperti waktu refleksi dalam PNP agar kedua-dua pihak boleh memberikan tempuan sepenuhnya. Komunikasi dua hala juga menggalakkan persetaraan yang aman di mana kedua-dua pihak boleh berkomunikasi secara jujur dan terbuka. Guru disarankan menggunakan bahasa yang jelas dan sesuai bagi mengelakkan kekeliruan dan digalakkan menggunakan bahasa yang mudah dipahami mengikut latar belakang, mengikut latar belakang murid-murid. Di samping itu, guru juga boleh menurunkan murid-murid untuk bertanya atau memberi maklum balas bagi memastikan pemahaman yang tepat. Maklum balas yang jelas dan konstruktif membantu memperbaiki proses komunikasi. Ini termasuk memberi pujian apabila perlu dan memberikan cadangan pembaikan secara positif tanpa menyerang peribadi. Perbezaan budaya dan latar belakang boleh menyebabkan salah faham dalam komunikasi. Mening bagi mengelak masalah ini individu atau pihak digalakkan meningkatkan kefahaman tentang budaya dan latar belakang pihak lain melalui kajian atau perbualan dengan individu yang berpengalaman serta dapat membantu mengurangkan salah faham dan meningkatkan keberkesanan komunikasi antara budaya kedua-dua pihak perlu menjadi pendengar yang berkesan ini termasuk memberi perhatian sepenuhnya tidak menyampuk dan memberi maklum balas yang sesuai Pendengaran aktif membantu memastikan pemahaman yang tepat dan mengurangkan salah faham. Selain itu, guru dan murid-murid disarankan memberi fokus sepenuhnya dengan menggunakan isyarat bukan verbal seperti angguk dan kontak mata dengan mengulang semula untuk mengesahkan pemahaman. Emosi negatif seperti marah atau kecewa boleh mengganggu proses komunikasi. Individu perlu belajar untuk mengenal pasti dan mengawal emosi mereka semasa berkomunikasi. Teknik seperti bernafas dalam-dalam atau mengambil masa sejenak sebelum bertindak boleh membantu mengurangkan kesan negatif emosi dalam komunikasi. Memastikan persetaraan komunikasi bebas dari gangguan luaran seperti bising atau gangguan teknikal membolehkan kelancaran komunikasi dua hala. Ini boleh dilakukan dengan memilih tempat yang sesuai untuk berkomunikasi dan memastikan peralatan yang digunakan berfungsi dengan baik. Dengan mengamalkan saranan ini, komunikasi dua hala dapat dijalankan dengan lebih berkesan, membina hubungan yang lebih baik dan melancarkan proses PMP. Kesimpulan yang dapat disimpulkan bahawa model dua hala komunikasi ini merupakan elemen yang sangat penting dalam sesi pengajaran dan pembelajaran. Hal ini kerana dapat mewujudkan sesi pengajaran dan pembelajaran yang lebih menarik dan berkesan kepada pelajar dan juga guru. Dan yang kedua adalah meningkatkan kefahaman dan dapat bertukar pendapat ketika sesi pengajaran dan pembelajaran dilakukan di mana pelajar dapat melontarkan idea dan guru dapat menjawab soalan tersebut dan mereka juga dapat bertukar pandangan serta dapat menilai tahap kefahaman mereka. Yang ketiga adalah sesi pengajaran dan pembelajaran menjadi lebih responsif dan berkualiti di mana ada ada sesi uh, bertanya soalan, ada sesi bertukar pendapat antara guru dan pelajar, dan ini menyebabkan membolehkan suasana sesi pengajaran dan pembelajaran itu berkualiti.